pam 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 pam. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy. Come on. Okay, alhamdulillah guys. Kami nanti. Cem, apa nak tanya ni? Cem kat mana sekarang ni? Cameron Highland. Oh, okay guys. Kami sekarang berada di Cameron Highland. Sebab hari esok esok ada hari jadi Mel sebenarnya. Tapi kita tak nak sambut di rumah. Mel buat request nak sambut dekat Cameron Highland. Tak tahulah anak-anak ni suka sangat pergi Cameron. Apa yang seronok sangat pergi Cameron ni, Cem? Tak. Boleh main skibita? Boleh masuk guys, from famous. Oh, tu je? Yang langgar-langgar tu, yang langgar-langgar. Yang mama menang. Oh, yang mama menang tu? Kakak jangan kacau Cameron. Kakak, papa nak tanya kakak sini. Okey, papa tanya Mel dulu lah. Mel sini, Mel. Mel dulu, Mel. Besok ada jadi Mel. Okey, papa nak tanya ni. Kenapa Mel suka sangat pergi Cameron Highland? Mel tak cakap pun Mel nak sambil ajar di Mel kat Cameron Highland. Papa yang nak. Bukan Mel yang cakap Cameron Highland? Jualan balik. Tak nak! Tak nak pula. Sebab ada funfair. Ada funfair? Sejuk. Lepas tu ada strawberry, pati semua benda ada. Apa yang semua tu? Cepatlah. Hantu. Hantu? Oh, rumah hantu. Banyak kali pergi Cameron tak bosan ke? Bosan? Tak. Bosan ke tak? Tengah-tengah. Jalan balik. Tanya. Mereka kata tengah-tengah. Tengah-tengah. Okey. Mel duduk sana. Yasmin. Awak tanya Yasmin. Pegang. Apa? Kakak suka ke pergi Cameron Highland ni? Bolehlah. Kak, apa rasa tak masuk lah? Masuk ke dalam Cameron? Sini sikit. Bolehlah. Maksudnya, suka ke tak suka? Nak cakap suka, tak suka. Nak cakap tak suka, suka. Jadi suka tak suka? Banyak yang suka ke banyak tak suka? Takut. Tak? Balik aja. Jom. Jom lah. Jom lah. Pergi balik dulu, balik dulu. Kakak bawa mic dulu, kakak pergi balik. Pergi balik lah, pergi balik. Gila grab. Papa. Ya. Tadi kakak cuma kata kan. Papa boleh balik. Oh, papa boleh balik. Okey guys, sebenarnya kami baru je sampai. Hari ni kami baru je sampai di sekarang homestay. Apa nama dia homestay ni? Homestay ni apa nama dia? Zaras homestay. Betul-betul berada di apa ni, papa? Belakang apa namanya tu? Homestay. Bukan Shopee Complex, apa nama kedai-kedai. Belakang Billion, Beer Lion. So sampai je, Cem terus minta mainan guys. Mana ada mama yang belikan? Oh, bukan Cem yang ni? Bukanlah. Kalau macam itu pulang balik lah, bukan Cem nak. Okey, ni Cem nak ke tak nak? Nak. Okey, kalau nak, dengan lapas bismillahirrahmanirrahim. Kata dua, tiga. Bye-bye. Ada topi. Apa dia Cem? Topi Boboiboy Galaxy. Boboiboy Galaxy, yeah. Cem, okay, ini besar lah Cem. Kenapa apa yang pakai ni? Tak, okey. Tak okey, besar. Boleh lah ni. Pakailah. Melipat sikit depan. Cem, buka apa yang ada. Tunjuk kat guys. Satu, dua, tiga, Boboiboy. Uyo, tengok kat guys. Boboiboy apa, Cem? Uyo, guys. Boboiboy biasa. Boboiboy biasa? Betul lah ni. Boboiboy. Men, tak mau kacau. Tunggu. Okay, guys. Ayuh, buka. Satu, tak bismillah pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Orang nak tengok. Bismillah. Allah. Adik. Tak ada. Tak apa kan? Tak ada. Okey je kan? Tak adalah. Tak ada nangis. Tak ada. Kisah tak buat. Kisah tak buat. Kakak, cakap mic lah kakak. Hari ni 11:11 birthday Kisah. Mela. Kakak, Ayuk ada. Kakak Ayuk je. Lambatlah guys. Cemboy punya Boboiboy ni. Yap. Tu adik, harimau. Adik, apa tu? Cem, macam susah aje Cem. Bila besar.
Boy, Galaxy. Uyu guys, tunjuk kakak sikit-sikit. Guys, ni guys. Wah, ni, ni halus je. Apa tu macam ni? Ha. Halus je. Ini. Cep, nama Boboiboy ni apa? Boboiboy Betik. Betik? Betik. Oh, Betik. Guys, guys. Boboiboy Betik. Tu guys, macam dia. Canggih? Mana canggihnya? Tengok. Ni, Boboiboy kuasa Little Boboiboy kuasa tiga. Tengok mana kuasanya? Tak ada tiga pun, satu je. Ni mana? Boboiboy Betik katanya. Ha, lantaklah. Sebab dia... Pening guys. Sampai sampai Cameron terus dapat mainan. Guys ni guys. Ha, Boboiboy Betik. Boboiboy Betik. Haah lah guys. Boboiboy Betik betul. Tenen. Guys, jom ni guys. Jom Boboiboy ni ada nyanyi tak lagu dia? Ada. Ha, cuba nyanyi. Cuba nyanyi lagu Boboiboy macam mana? Dia kan semua tahu ini dunia kita. Boboiboy. Boboiboy. Lagi? Itu je? Oh, itu je lah. Sebab dah lupa dah. Lupa dah? Okay, guys, jem. Guys. Sorry, guys. Apa tu? Weh, boleh pusing-pusing. Tak patah ke tangan dia, Jem? Tak. Guys, ini saya tahu. Okey dah. Sekarang ni Bapak nak tanya Jem ni. Besok, Jem nak main apa kat Cameron Highland ni? Main. Jom kita duduk, duduk, duduk. Guys, esok kita nak main. Kita nak main. Ni. Main apa? Kereta yang langgar-langgar yang Mama menang tu. Oh, okey guys. Esok kita akan pergi, boleh dikatakan nama dia Funfair lah. Bersebelahan dengan dinosaur tu, ada kereta, bukan kereta langgar-langgar. Yang tu kereta lumba lah, Cem. So, guys, siapa, guys. Siapa yang power guys. Dia menang lah. Guys, aha. Tapi Cem nak, kita pada info tu begila guys. Apa dinosaur tu? Begitu. Ya, tak payah masuk dinosaur tu. Alabis lah. Dinosaur tu tak ada apa je. Makan modal je. Alabis lah. Okey, lepas jam nak pergi main kereta lumba tu, nak pergi mana lagi? Papa lah. Lepas. Ya, saya. Sini. Guys. Hantu? Apa? Pakai lah, pakai mic. Itulah, belial tu hantu. Guys. Papa lah nak bambal cakap. Apa cakap? Itu okay, ya. Besok kalau boleh tak payahlah pergi main excavator. Excavator tak payah? Sebab dah selalu sangat main excavator, bosan. Guys pun dah bosan tengok Cem main excavator. Kan? So kita cari. Cem pun dah bosan. Dia pun dah bosan. So besok kita cari permainan lain pula, Cem. Okey, sampai sini saja konten kita pada hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa nantikan like. Nantikan kita punya aktiviti-aktiviti di Cameron Highland. So sekarang ni hari Jumaat, kita berada di Cameron. Sabtu, Ahad kita baru balik. Ha, kita menginap di apa? Apa cafe? Cafe. Saras Homestay. Guys, guys. Selama 3 hari 2 malam. Apa lagi? Maksudnya, kita tidur 3 hari lah. 3 hari 2 malam. Okey, jumpa lagi guys. Jangan lupa support, like, share, komen dan jangan. Dan balik nanti jangan, kita jangan. Akan beli hadiah jadi man. Dan jangan lupa like dan share. Dan jangan skip iklan. Jangan skip iklan. Okey, assalamualaikum. Bye bye. Bye bye. Pam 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 p